Assalamualaikum. Testing, testing, testing. 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Auto start catalog. Auto start catalog. Kita test dekat Paso Keyless. Engine start. Hidup. Yeah, one more, two, three. Yahoo. Hidup. Dia punya standard auto start catalog untuk Paso Keyless 10 minit je IDLE standard dia. Nak ubah ada setting lain, aduh payah nak ubah dia. Kita buat untuk keyless hidup, tapi nak kena full wiring lah. Full wiring keyless baru cun, baru jalan. Ni testing je auto start, tak daripada mana aku tip. Pasang-pasang hidup. Yeah, berjaya pemasangan auto start catalog keyless. Thank you, thank you, thank you support. Pembelajaran hari ini selesai. Yeah.